Aku Syah, aku memang minat buat video. Dalam tempoh 2 tahun ni, aku dengan Real memang bersungguh-sungguhlah usaha untuk launchkan channel YouTube kami ni. Aku Real, aku dengan Syah ni lebih kurang best friend jugalah. Dan sebelum ni kami pernah buatlah a few project untuk Bomba dan untuk kawan-kawan. Untuk Bomba ni kami buat shoot video untuk mereka punya video kontes lah. Dan untuk kawan-kawan ni, kawan-kawan ada juga minta tolong untuk kami shoot produk mereka, sama ada video ataupun fotografi. Okay, macam yang aku bagi tahu tadi, aku ni memang minat lah buat video. Sebelum ni pun memang aku duk buat lah video-video yang simple guna iPhone 6 aku tu, aku shoot dan aku share lah dalam FB. Kawan-kawan aku ni adalah yang komen video aku ni. Start daripada situ lah dia bagi semangat lah untuk aku mulakan channel YouTube ni. Dan video-video yang aku buat simple tu aku gunakanlah teknik-teknik macam teknik clone, buat clone, teknik yang macam magic tu. Aku buat hard cut lah, benda tu terus hilang. Benda-benda simple macam tu lah video yang aku buat. Lepas daripada mereka bagi semangat untuk aku mulakan YouTube channel ni, aku jumpa Real. Betul. Memang dia ada jumpa aku dan kami memang bincang lah benda ni. Macam mana nak buat teknik yang terbaik lah untuk kita share dekat YouTube ni. Dan idea-idea tu memang buat aku berminat. Memang aku minat buat video pun. Dan respon aku tu memang support lah. Memang aku support lah apa yang dia nak tu. So, di sinilah kami sekarang ni. Kami dah buat apa yang kami dah plan selama ni kan. Makan masa dalam setahun 2 jugalah. Sebelum kami nak kick off buat benda ni. Kami janji channel ni akan bawa lah konten-konten yang fun, menarik untuk hampa tengoklah nanti. Dan memang kami excited betul nak share ni dengan hampa semua. Memang kami seronok lah buat video sama-sama. Lepas tu dalam kami buat video ni, kami jumpa ramai orang-orang yang hebat. Lepas tu kami gunakan cool stuff lah, benda macam untuk buat video ni, equipment dia macam gimbal, drone. Lepas tu macam mana kita nak setting kamera, kita dapatkan angle-angle yang terbaik lah. Itu memang adalah satu journey lah kepada kami untuk kami belajar berkenaan dengan videografi ni lah. Maybe ni lah learning curve untuk kami belajar lah dalam videografi ni. Lepas tu kami memang excited lah nak kongsi dengan hampa semua. Okay, channel yang kami buat ni memang kami nak kongsi lah benda yang baru yang kami cuba buat. Contohnya macam benda sesimple yang kami tengah buat ni lah, cakap depan kamera. Kalau ikutkan sebelum ni memang aku depan kamera blur lah. Betul tak Syah? Betul, memang awkward lah, tak biasa. Memang tak biasa, kira kadang-kadang bukan dekat blur dia jadi hang. Nak cakap apa pun jadi, aku nak cakap apa? Blank, macam benda yang susah, yang tak pernah kami fikir, kami boleh buat. Now, kami dah buat dah pun. Maybe juga kami akan kongsikan dalam channel ni macam lifestyle, minimalist, healthy food dan lain-lain lah. Banyak sangat lah yang kami nak kongsikan dengan hampa semua. Dan juga kami nak cuba try apa yang hampa rasa kami patut try dan cuba. Okay. Paling penting, kami nak jadikan Syah and Ray Share a Passion YouTube channel ni sebagai satu platform untuk kita kongsi cerita ataupun experience. Sebab YouTube ni kalau aku tengok lah kan, dia macam ada satu power untuk connect people lah. Macam aku dengan Syah dan kami berdua dengan hampa. Kalau tanpa hampa ni, kalau hampa tak support ni, channel ni tak ada apa-apa lah kan. Channel ni dah ada 4 video lah yang mana untuk hampa tengok lah. Daripada video pertama kami sampailah video yang paling latest, bukan yang ni lah, yang sebelum ni lah, assistant kreatif teknik tu kan. Macam mana kami improve daripada satu video ke satu video. Dan kami pun nak tahulah hampa punya komen macam mana video kami yang pertama, yang kedua dan seterusnya. Komen hampa tu akan buat kami lebih bersemangat dan kami akan cuba improve lah kami punya channel dan video kita tu lah. Dan yang paling awesome sekali, channel ni dah menang satu giveaway daripada
Iman Kamil. Yeay. Dalam giveaway ni, Nanlite Malaysia dah pilih Shah and Rail YouTube channel ni sebagai salah satu pemenang. Yang mana hadiah yang kami dapat tu, apa dia kita dapat? Hadiah yang kami dapat tu yang ni. Nanlite Little Light 5C. Kita dah pakai dekat yang kita dah pakai tu kat belakang tu. Kalau hampa boleh tengok tu cahaya warna merah tu, lampu Nanlite tu lah. Jom kita tengok video yang Iman announce kami sebagai salah seorang pemenang giveaway untuk video lighting setup. Jom. Kita ke the next one yang Nanlite Global pilih. Let's go. Lighting setup for studio. Oh, daripada Shah and Rail. Yes, aku dah agak dah mesti dia akan menang punya. Tapi bukan aku yang pilih, Nanlite Global yang pilih. Okay, kau boleh tengok dia punya B-roll tu memang nice walaupun ada mix brand kat situ, ada Godox. Dia dah ada Little Light 6C Mark II tu kat atas meja dia. It's okay lah, aku the first thing yang aku impress tengok dengan dia punya video ni, which is the first one dia punya quality video, and the second one dia punya space tu ataupun dia punya studio sendiri. And then tengok dia dah ada setup yang complete dah. Lagi trusted lah nak bagi dekat dia sebab aku tahu yang macam okay, dia going to use this light, dia akan guna and dia takkan sia-sia kan. So kat sini pun aku rasa dia pun orang kreatif juga, orang media, bukan orang media, orang kreatif jugalah. So congrats bro, look at this, look at that, look at dia punya B-roll tu memang nice. Dia punya B-roll pun memang nice. Tengok, aku buat product review pun tak ada aku buat detail macam tu. So dia punya product shooting ni memang nice lah. Dia punya B-roll memang nice. Kalau aku tengok last sekali, ni dia punya B-roll. Cincin dah macam aku punya idola Peter McKinnon tu. Ni dia punya B-roll lah. Tengok dia ada mainkan dengan warna kat situ, warna teal and orange juga ada nampak kat situ, ada warna biru, ada warna merah sikit. So dia guna Little Light 6C kat situ yang belah kanan tu. So that's the second winner yang Nanlite Global pilih. So Shah and Rail dengan menangnya giveaway ni, memang bagi semangat lah dekat kami berdua untuk terus buat video ni dan berkongsi dengan hampa semua. Thank you Iman. Thank you Nanlite Malaysia dan thank you pada yang support channel ni. Kami sangat excited, sungguh excited sebab dapat launch YouTube channel kami ni. Okey, itu saja daripada kami. Harap hampa semua akan terus support channel ni. Like, share pada siapa hampa rasa suka dengan konten yang kami bawa ni dan subscribe dekat bawah ni. Thank you for watching. Thank you for yang support channel kami ni. Okey, jumpa lagi. Ciao.